Kita selalu dengar mengenai asteroid dan meteoroid, tapi kita tidak tahu apakah itu. Mari kita bahas misteri luar angkasa bersama Kaswandi TV. Asteroid ialah objek kecil dalam sistem surya yang mengelilingi matahari yang mempunyai size yang lebih kecil daripada planet. Oleh sebab itu, asteroid tergolong dalam kumpulan planet kecil atau minor planet atau dikenali sebagai planetoid. Asteroid dipercayai merupakan lebihan cakera protoplanet yang tidak membentuk planet ketika pembentukan sistem surya dahulu. Sesetengah asteroid mempunyai bulan. Kebanyakan asteroid berada di gelang asteroid dalam orbit bujur antara Marikh dan Mushtari. Definisi sebenar asteroid masih dalam perbincangan. Istilah planet minor tidak membawa cadangan mengenai komposisi objek atau kedudukan umumnya dalam sistem surya. Sesetengah berpendapat tidak semua planet minor boleh digelar asteroid. Salah satu cara untuk mengelaskannya ialah melalui size objek. Pada masa ini, asteroid ditakrifkan sebagai objek yang mempunyai size melebihi 50 meter diameter yang membezakan mereka dengan meteoroid yang selalunya bersize lebih kecil. Perbezaan ini dibuat karena size besar asteroid membolehkannya selamat melalui atmosfera bumi dan menghantam bumi. Meteoroid pula selalunya berkecai di atmosfera bumi. Kesimpulannya, asteroid ialah objek berbatu, bukan ice, yang bersaiz lebih besar daripada meteoroid, tetapi kecil daripada planet.